Okay, sekarang kita berada di Dunkin Donut bersama vokalis Marion Actors. Jadi saya nak tanya, Mr. Cik Piko nama ya? Dah minum apa tu? Oh, air apa? Mocha Puccino. Mocha Puccino. Berapa ringgit eh satu? RM8. Oh, RM8. Tak habis sebab maksud eh? Tengok dia minum. Nyam. Okay. Makanan telah habis ya. Tadi kita order sandwich ayam sama donat Oreo. Memang sangat sedap. Dan benda tu kini dah ada berada di situ. Jadi Mr. Biko, lepas ni kita akan ke mana? Kita akan ke Kuala Lumpur. Okay. Kita akan kembali. Kembali mana tu? Oh, sebab tu lah Cik Piko minum air. Berapa perjalanan, berapa lama perjalanan nak ke sana tu? 4 jam menaiki bas? Ada berhenti tak? Tak ada, berhenti lah. Oh. Okay, sekian sekali daripada saya, Mion. Assalamualaikum. Bye.